Yelah, macam kereta baru. Untung siapa yang beli kereta ni. Jom balik. Eh, Miss DIY tu buang lah, buruk. Buruk lah, tak nampak macam kereta baru. So, kita orang plan nak balut the whole kereta. Macam terus. Balut hadiah terus. Macam balut hadiah. Tombol pun dia nak balut. Best kau. I suka balut-balut barang, balut order. Ha, kalau nak order dulu, ha, link kat bawah. Semua tak. Baby nak kunci kereta boleh nak start enjin? Panas. Bapak besi gila kereta ni. Saya tak pernah duduk kereta besi macam ni kecuali masa semua orang baru beli kereta. What else? Seat belt. So, Aisyah dah balut ni. Ini memang ada. Ni balut-balut. Dulu masa saya kerja customer service, rasa paling happy kalau orang ada hadiah nak balut. Saya nak balut ni. Boleh. Tak boleh, nanti mesti marah. No mocha. Tak ada dah iris lepas ni. La ilaha illallah. Ya Allah, ini nak buat sepa je ni. Ini bukan nak jual sangat pun. Ini buat nampak sepa je. Sayang. Kita baru. Ya, kita baru buat kemas-kemas. Tak kemas ni nampak sepa je. Episod 2, hari ni adalah hari orang tu akan datang ambil pickup kereta ni. Ya, lagi 15 minit. Dalam episod kali ni, kita orang tak akan bagi kereta ni biasa-biasa. Kita akan full wrap the car. Tapi bukan dengan wrap kereta, dengan wrap makanan. Kalau korang tak nampak lagi condition dalam kereta ni, macam baru, babe. Serius macam baru. Ni adalah benda yang paling besar you pernah balut dalam hidup you, betul tak? Ya. Dan kita akan tengok reaction tuan punya kereta ni yang bila baru. Dia dapat kereta dia dalam keadaan berbalut. I just risau jiran je. Oh, Aisyah so smart. So smart. Laju kan buat guna tu. Ini jackpot pun tak buat sini. Apalah warna baru apa yang cakap lagi. Mana aku mengandung. Nak sambung tak? Tak, cinta. Nanti diorang kata kejam. Ayah nak buat. Nanti saya sambung lah. Tak nak. Macam bapak bodoh gila budak-budak ni. Okay. Eh, tarik mau nak. Pernah tak korang macam tanya apa tujuan hidup korang? Kalau orang tak tahu kita orang buat YouTube, orang akan ingat kita orang baru basuh kereta atau polish. Lepas tu sekarang musim hujan, so kita orang nak jimat, kita orang pay RM10 basuh kereta. Dalam kereta. Ibn. Dalam kereta. Kan dah keluarkan. Asal je je prank ni. Pukul sangat. Tak boleh gurau hari ni. Kat sini. Satu, sembilan, main. 3, 2, 1. So, sebelum buyer kita sampai ke depan rumah dan dia nampak apa yang kita buat, kita akan tahan dia kat sini. Kita akan blindfold dia. Kain pun tak sempat cari. Apa ni sayang? Slipper pun cabut. Bila kita nampak kereta dia, kita akan tahan. Tu. Okey, okay dah. Tu. Baby, tahan. Baby, dia nak lawan arah. Lawan arah? Tak nak, dia lawan arah. Kita salah jalan. Dia tak bukan kan? Stop! Kenapa ni? Surat ada? Meeting. Surat apa ni? Okey, blindfold. Apa benda ni? Apa benda lah pula. You pergi sana, tunggu kat sana. Bye. Sekarang korang boleh keluar. Boleh keluar tapi jangan buka. Kita rap satu kereta. Mata-mata. Okay, kau kena buka sendiri. Memang besar tak ada. Tak ada bajet. Simpan tu kena simpan kat dalam. Bila korang balut eh? Unboxing kereta. Kereta baru.
Bukan luar sahaja baru. Dalam pun baru. Igil. Mata kita baru ah. Tak biasa bau kau. Perfume tu aku belikan tadi. Dia bukan itu je. Nah, cover cermin pun kita bagi free. Sticky pad untuk lekatkan kamera. Wah. Wah, yang lama punya lah. Guna je. Berbulu-bulu. Ini sticky pad yang korang duk guna? Haa. Oi, legend ni. Waktu-waktu beli kereta balut je. Pantang dapat peluang buat konten eh. Mesti guna sebaik mungkin. So, dapat experience kereta baru tak? Kalau beli daripada kilang tak balut kereta je tu. Ah, itu special. Kalau ada orang nak beli Beza ni, available. Wah. Dah nak, bye-bye. Test engine. Minyak garang. Minyak pun kita bagi eh. Minyak pun. Wah, serius lah. Dah ada hadiah lagi. Dia tak ada timbul kan bonek. Okey, kita ada extra carpet. Wow. Extra carpet. Kita ada payung dua. Kita ada ni apa nama dia ni? Dapat pusing payung kereta. Haa, dapat pusing payung kereta. Ya, bawah tu lengkap. Macam baru. Terbaik seller ni. Terbaik. Feedback. Seller punya respon memang TikTok. Pantas. Memang laju. Aku belum tanya dia dah jawab. Lagi. Lepas tu kereta pun nampak okey, wrapping kemas tadi. Oh, wrapping kemas. Lagi dekat kedai pun tak dapat wrapping macam tu. Kunci kena letak dalam. Kunci letak dalam baru tutup pintu. Good experience. Saya tersangat-sangat puas hati. Tayar kilat. Kereta kilat habuk tak ada eh. Okay, so itulah dia. Sebaya kereta ni adalah abang saya sendiri, Lokman Yusni. So actually sebab tu lah kita orang tak adalah Menggelabah sedih sangat. Sebab boleh jumpa lagi kereta ni di masa-masa akan datang. So thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. See you guys in the next one. Bye. Alright. Mana kereta nak balik lah. Mana komen kita dah dapat lah. Bye-bye. Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Jumping through hoops.